Okay, ahí os va. Ha ni kena tolak. Kena tolak sikit. Ni kalau tayar belakang like musim. Ni lah. Konas, konas, konas. Konas sikit-sikit. Ah, pandai pun. Ah, pandai pun. Ah, terus kayu. Ayo lagi, lagi. Ah, ah, panas sikit-sikit ya. Okey, okey. Okay. Ah. Ayo, ayo laju. Laju. Laju dek. Okay, pandai. Laju lagi. Pandai, laju lagi. Ah, laju lagi.